Kembali di Cergas SK bersama Kaili Arifin di sini dan juga Cikgu Suhaimi. Di mana hari ini kita lakukan senaman ataupun aktiviti timang tating lawi ayam ni ha dekat tangan Kaili ni namanya timang tating tating lawi ayam. Tapi kita menimangnya ataupun capti ya nama lainnya cikgu ya. Capti. Baik, okey kita dah belajar macam-macam teknik dah menggunakan capti ni. Jadi sekarang ni kita nak orang kata bertarung ataupun battle. Dengan Cikgu Zuhaimi ni siapa yang lagi handal dengan menggunakan capte ni? Saya akan kira selama satu minit dengan teknik yang Cikgu akan tunjukkan kepada murid-murid menimang capte ni. Dekat tangan Kak Elina ada stopwatch. Jadi Cikgu dah bersedia? Dah. Boleh. Okey, kita sebenarnya kita dah buat beberapa menggunakan tangan, menggunakan kaki. Jadi baik, untuk satu minit ni kita akan gunakan semua kaedah yang telah kita belajar. Baik. Siapa paling banyak, dia menanglah. Siapa paling banyak? Dalam masa satu minit, siapa paling banyak, dia menang. Baik, baik, baik. Okey, cikgu. Saya akan kira. Cikgu dah bersedia? Okey. Atau cikgu nak minum air dulu? Boleh? Boleh, boleh? Okey. Kita ambil air, minum air dulu. Kita pastikan badan kita sentiasa hidrasi. Hidrasi daripada kekeringan supaya sentiasa bertenaga ya kalau nak bersenam. Okey, cikgu dah bersedia? Sudah. Okey. Saya mulakan dari sekarang. Tu. Cikgu gunakan sepak kuda. Okey. 10, 11. 14. 16. 12. Tangan cikgu? 16. Allahuakbar. Okey, tangan. 16, 20, 1. Kalau tangan mungkin mudah lah. Tangan senang lah ya. Berapa lama lagi? Lagi baru tiga, lagi setengah saat. Lagi setengah minit. Setengah minit, setengah saat pula. Setengah minit, 30 saat. Okey, berapa dah cikgu? Ke cikgu dah lupa dah berapa? 4-3, 4-4. Oh. Ui, penat juga. 4-5. Kalau cikgu penat, petah lagi saya. 4-8. 4-8. 2-1. Tamat. Hebatlah cikgu. Mudah-mudahan bagi tepukan tu cikgu. Cikgu, jadi berapa total cikgu buat tadi? Rasanya 53 kot. 53. Selama 1 minit. Kak Eli kena lawan cikgu ni. Apa, jantung pun dah laju ni. Betul-betul. Dap-dup. Bersenam dia betul-betul pam jantung tu cikgu ya. Okey cikgu, saya ulurkan stopwatch ni. Okey, baik. Saya minum air dulu ya. Kita kena kumpul tenaga adik-adik. Murid-murid sekalian supaya kita kekal hidrasi. Bismillahirrahmanirrahim. Baik. Okey, baik. Giliran Eli pula selama 1 minit. Kita akan lihat berapa banyak yang Eli boleh lakukan. Okey. Kalau nak mudah, gunakan tanganlah semua kan. Itulah. Tapi sekali-sekala kenalah juga kita pelbagaikan baik kita punya kemahiran. Okey, okay. Sedia. Mula. Baru teruskan, satu. Teruskan. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tak apa, boleh tangkap, boleh pegang dulu. 7, 8, 9. Allahuakbar. 10. Cikgu hebat dah main benda ni. 11. 1 pun dah. 12. 4, 30 saat lagi. 13. 14. 15, 16, 17, 18. Allahuakbar. 19. 20. Oh, 10 saat lagi. 22. 5. 4. 3. 2. 1. Okey, habis. Allahuakbar, cikgu yang terer. 27? 27. 27. Itu pun banyak tu rasanya tu untuk mungkin yang jarang bermain capti ni ataupun tating lawi ayam ni dapat 27 kali timbang dalam 1 minit pun rasanya dah dah cepat. Allah, ini betul-betul pam jantung cikgu ya. Sangat bagus senaman ni untuk murid-murid di rumah boleh cuba. Jangan lupa
boleh pelbagaikanlah menggunakan kreativiti masing-masing kalau nak cipta capte ini, cikgu ya. Yeah. Okey, terima kasih banyak-banyak cikgu Suhaimi. Atau kita ada aktiviti lain lagi ke lepas ni? Tak ada. Cukuplah ya. Cikgu dah menang kan? Cukup. Dah menang dah. Kalau nak bertanding ni sekali. Jangan, cikgu. Baik. Terima kasih cikgu Suhaimi dan juga murid-murid di rumah, jangan lupa pesanan cikgu Suhaimi tu kalau nak main permainan capte ni, jaga aspek keselamatan yang paling penting, okey? Yeah. Jadi cikgu mungkin nak rumuskan terhadap keseluruhan permainan kita pada hari ini. Okey, untuk hari ini sebenarnya kita dah main satu aktiviti yang boleh meningkatkan kita punya koordinasi badan kita. Baik. Koordinasi antara mata dan tangan, juga mata dan kaki. Dan kaki. Koordinasi yang baik ni pentinglah untuk murid-murid dapat melakukan aktiviti-aktiviti harian dengan lebih baiklah. Baik, insyaAllah. Okey, itu sahaja Cergas SK pada hari ini. Kita jumpa lagi. Assalamualaikum.